Dato' Sri Dr. Wee Kas Siang memaklumkan perkhidmatan shuttle terberau dari stesen JB Central ke stesen Woodland Singapura yang digantung sejak 2020 akibat penularan kes COVID-19 akan bersambung semula 19 Jun ini. Jualan tiket bagi perjalanan pada tarikh tersebut akan dijual secara dalam talian mulai 3 pagi Isnin ini. Beliau bagaimanapun berkata kapasiti penumpang bagi setiap perjalanan dihadkan kepada 240 orang berbanding 320 orang sebelum ini disebabkan kerja penambahbaikan oleh Jabatan Immigration dan Immigration and Checkpoints Authority of Singapore, ICA. Penambahbaikan yang dimaksudkan adalah seperti berikut. Pertama ialah Digital Arrival Card. Kedua, Face Image Scanner. Jangkaan penumpang adalah 7,000 penumpang sehari. Jadi bermaksud kalau ikut sebelumnya 320. Kerana untuk minggu pertama tu kita hadkan 240. Kerana kerja-kerja penambahbaikan itu sedang berjalan. Penumpang juga hanya menggunakan pasport sebagai tiket rasmi bagi daftar masuk di turnstile stesen JB Central dan stesen Woodlands sebelum menaiki train shuttle terberau. Harga tiket bagi perjalanan JB Central ke Woodlands adalah RM5, manakala $5 Singapura dari Woodlands ke JB Central.